Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan, dan kembali, kembali semula kita ke dalam, dalam satu podcast yang paling hangat sekali, sekali Dan, dan terbakar, terbakar dekat Malaysia, Malaysia ni Nombor satu iaitu Yang Bakar Menteri okay. uh, Dalam, dalam episod kedua, kedua ni saya dah, dah pindah, pindah tempat lah Sebelumnya saya duduk kat sini, sekarang saya duduk kat tengah-tengah Episode ketiga saya tak tahu saya mana Jadi sebelum kita mulakan YB Kita ada seorang tetamu yang sangat istimewa pada episode kali ni Iaitu Profesor Emeritus Dok doktor Bajor dari yang, yang membuka memang, memang seorang pakar ekonomi yang terkenal lah dan, juga, juga terkenal dengan, kritikan kritikan dia terhadap model, mm, ekonomi Madani. Okay. Okay. Jadi, Jadi, tapi, tapi YB, YB uh, dan juga problem, problem sebelum saya start buka, medan kita ni dan juga langgang kita ni, saya nak highlight sikit tentang apa ni episode pertama tu sebab ramai orang komen dan juga kritik lah. Yang pertama dia kata podcast kita ni scripted. Hmm. Saya, saya, nak tanya, tanya lah profesor lah. Professor lah. Professor profesor datang ke sini scripted atau tidak? Tak ada. Saya pun tak tahu apa soalan so lah, aku nak bincang pun mana Ya. Anda dengar sini, sini eh daripada pandangan uh, profesor uh, profes, statement da daripada profesor Dr. Bajai Bandai dia cakap tak scripted dan kalau anda nak tahu scripted atau tidak datanglah sini. Okey. Okey. Okey, kita tak ada masa lah. Kita, kita nak mulakan gelanggang ni, saya nak buka langgang ni habis-habisan saya nak bagi peluang kepada profesor. Uh, pertama sekali Prof, Uh, tak nak buang masa, silakan Prof silakan. tanya saja apa ya? Prof tanya Sanya kepada eh. YB. Silakan. Dia bakar terus. Bakar terus. Terima kasih yang berhormat ayat, YB Menteri Ekonomi. Belum lagi Saya dah jatuh daripada kucing-kucing Pertamanya saya nak mula dengan Perkara yang lebih luas Uh, sekarang, sekarang ni saya uh, dengar uh, This term Liberation Liberation libertarian economy, libertarian mm -hmm. economy. Mm -hmm. Dan so, so dikatakan Malaysia Kita menuju, kita menuju ke, ke arah Liberation economy. economy Basically liberation economy Means free uh, uh, enterprise Market uh, Market based Based system Dan kerana, kerana itu kita, kita menjadi malu Untuk membeli subsidi, subsidi Kepada Rumah dan, dan adakah adakah yang lain kita, kita tak, tak lihat, tu boleh disubsidi at one time. time. Mm -hmm. Jadi, Jadi adakah, adakah ini uh, arah kita, kita yang masa, masa hadapan? hadapan? Um, oh dia tak kasi can <laughs> um, <laughs> um, Saya tak pasti berapa ramai orang yang betul-betul faham tentang libertarian oh. dan juga um, you know Uh, less a fair economy to the extreme. You okay. know. Yes. Um Camille melakukan perniagaan ataupun sehingga dia menghasilkan ketidakcekapan ya. tetapi pada masa yang sama kerajaan juga perlu ada baseline uh, untuk tumpu kepada kumpulan-kumpulan yang yang memerlukan uh, pembelaan ya. Now the issue now is how best do you do that dengan kekangan yang kita ada dan juga stage ekonomi kita okay. jadi untuk menjawab yang yang uh, directly yang prof tanya is not libertarian. Okay. Cuma saya mengasaskan bahawa we need to move towards a, a lot more efficient social assistance and social protection. Right. Kita tak ada social protection. Oh. Cuma we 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 have to make do with what we have kan. Okay. Jadi um how best to move away. Itu yang soal subsidi kan. Okay. Jadi bila kita tengok soal subsidi lah by and large kan, satu subsidi ini kalau diberi kepada syarikat besar dia panggil mm. insentif, tapi kepada rakyat oh. dia panggil. You know, we know that. Oh, yeah. Kan, oh, bila okay. ada pelaburan kita bagi insentif dan sebagainya kan. Um, we would like contohnya to move away from that and in in, in you know as the economy um, is based more on our uh, creativity, content value investments tu datang because of that rather than because kita bagi incentive, incentive contohnya kan okay that that's one part and i think the focus on restructuring economy soal uh, daya saing soal uh, tambahan nilai soal moving into more value creation into high growth high value sector indirectly will move us away from the need to always give the carrot tapi soal subsidi juga kan kalau subsidi pukal itu contohnya pergi kepada lebih banyak kepada golongan yang sebenarnya tidak memerlukan ataupun sektor yang tidak memerlukan and we have a way to really target and transfer that in a form of social assistance and social protection uh, saya tak rasa that's going to libertarian that's i think is sticking to how best we protect the vulnerable group and i think that's that's what we are doing now oh how efficient we are how using the resources yeah. yeah. Okay. Okay. okay okay, um, um, now kita um, sedikit uh, berkait dengan tu kalau misalnya macam kita kata kita matlamat kita ialah kebahagiaan isi rumah hmm. Jadi kebahagiaan isi rumah uh, mestilah mengambil kira isi rumah hmm. dan uh, mana kita angka-angka seperti GDP, angka seperti per capita uh, income, hmm. tak ada makna hmm. hari ini misalnya ekonomi kita uh, rancak, meningkat hmm. dan kita dalam uh, uh, pusingan ekonomi kita, ekonomi kita menaik, kita jangka sampai 2025 mungkin 2026 kita masih menaik hmm. tapi uh, isi rumah di bawah tu kata Uh, apa yang dia orang cakap ni dia orang kata. tak rasalah ha. ha, mana tak rasa dia kata lah. ekonomi naik kita uh. sengsara mana <laughs> jadi <laughs> macam mana kita nak uh, uh. rationalize tu mana uh. yeah. suatu so, um antara fokus saya lah dan juga kementerian daripada awal ni kan, kalau saya tahu lah with all the noise especially the political noise kan saya faham dia tidak mudah untuk melihat focus dan clarity in what we are trying to do kan Uh, Fokus kita sebab itu is on household income dan juga gaji kan uh, Dia benda yang tak mudah sebenarnya kan But it's precisely on that basis Prof Kita contohnya based on our trajectory macam Prof kata kan We will be uh, given the condition kita grow Uh, on average 4% per year. Kemudian ringgit itu sekitar 4.5 dalam 2-3 tahun lagi menjelang 2027 atau 2028 kita jadi high income country. Kita dah dikira negara maju tapi hmm. the disparity in society itu hmm. yang penting. Sebab itu antara perkara yang saya uh, buat paling awal eh whether the public understands it or not is to put a focus on quarterly wage statistics. Okay. Sebab so, bila kita tengok quarterly wage statistic you can see uh, then uh, when we contextualize eh, negara boleh berkembang 5% lah GDP begini oh. kan. But the fact that 50%, 50% daripada pekerja formal kita yang yang bergaji ni uh, di bawah 2000 RM. Oh, hmm. There's a disconnect somewhere hmm. Jadi uh, saya kadang-kadang ada orang kan tuduh Contohnya orang macam saya ni libertarian hmm. Tapi ada juga yang orang kata saya socialist okay. Sebab hmm. we are pushing to intervene hmm. in the uh, wage setting hmm. uh, straight away Kerana hmm. kalau kita biarkan perkara ini Dan tidak mengalih fokus kerajaan kepada menaikkan gaji Maka kita sampai bila-bila ada disconnect di antara pertumbuhan ekonomi oh. Dengan apa yang keluarga rasa kan okay. and, and this takes a lot of work yang uh, juga mendedahkan kami kepada kritikan yang berterusan Kerana negara kita And this is where I agree with Prof. daripada dulu Because you have been consistent on this Negara kita ni terlalu tak sub dengan angka pertumbuhan ekonomi dan projek yang diumumkan lagi banyak projek mega yang diumumkan, saham syarikat-syarikat tertentu akan naik dan itu akan menaikkan juga GDP. You know, it works dulu, tapi kita dah sampai ke peringkat yang uh, if we continue on that model, kita boleh saja as a government focus on that. Maksudnya kita masuk bagi senarai projek besar-besar, you know, artificially try to push um, pasaran saham, tapi dua tahun, 3 tahun, kesenjangan itu makin berlaku kerana keluarga di bawah oh. masih merasakan gaji aku macam tu je But the focus now and I think we make that hard decision. Fokusnya ialah household income, gaji, bentuk kerja yang yang kita hasilkan. In the short run orang akan marah kerana dia tak rasa assignment, mana projek besar, mana 30 bilion sana. Oh. But unless we do that There's no point untuk menjadi high income nation 2-3 tahun akan datang And that's, hmm. I hope That puts a context to whether or not We are moving towards a libertarian uh, economy or not Because we certainly not There are certain sectors Especially yang melibatkan certain decisions Especially yang melibatkan gaji ni That we are quite left in hmm. in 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 our approach Cuma kata misalnya in the last 2 years kita punya Ini moderator lepas ni memang tak ada fungsi lah sebab <laughs> sebab prof dah ada sesuatu Bagi bagi ini. dia okay, tak ada, okay, tak. Okay, Sa -sa ada right. certain things okay, okay. Saya akan, uh, Kalau you need to stop tak, me, stop me ya tak Saya rasa moderator akan tambah lagi Okay, depan so depan lagi. So thank you <laughs> uh, In the last 2 years, uh, productivity yeah of the industry dah naik. Hmm. Oh. dah naik মানে eh, kalau kita GDP meningkat oh. hmm. uh, tetapi pendab, uh, share of income by industry merosot oh. dari 37% kepada 32%. Oh. Jadi kalau kita melihat angka uh, yang broad begini kita rasa seolah-olah kita dieksploitasi oleh uh, hmm. uh, oleh uh, industri. Hmm. Tapi sebenarnya kalau kita Uh, lihat industri-industri spesifik ada industri yang meningkat ya. ada industri yang menurun ya. seperti pembinaan misalnya jadi uh, ini yang menjadi isu sekarang uh, soalnya kepada isi rumah dia tak memahami aspek ni yang dia faham kenapa gaji dia tak naik ya ya sebab tu yalah saya ingat um, you know saya saya pernah menguruskan syarikat dengan prof contohnya Uh, menguruskan syarikat tu, walaupun konsep dia sama, kan? okay. you know you want to push the value oh. semua lo, dia lebih mudah kerana kita fokus kepada yang kita depan kita aja kan uh, dalam negara dan ekonomi ini macam yang Prof kata dia banyak sektor dan juga banyak kumpulan-kumpulan yang berbeza dan unik dengan masalah masing-masing. So let's take productivity oh. kan. Memang betul kalau kita tengok produktiviti keseluruhan negara dia meningkat. meningkat. Tapi kalau kita terjemahkan itu kepada uh, the makeup composition of our economy, oh. then we will be quite alarm. Contohnya oh. kan, 97% of our enterprises sebenarnya adalah uh, small, medium, micro enterprises. Hanya 2% lebih saja syarikat besar oh. kan but this company basically drives about 50% plus of the GDP. Oh. Jadi um kalau dan dan jumlah pekerja yang mereka employ ni oh. lebih sedikit berbanding dengan semua syarikat yang SME SM, yeah. ataupun Betul. yang non formal yang berniaga oh. sendiri ni. Jadi mereka inilah yang sebenarnya ada keupayaan untuk automation investments dia juga berada oh, dalam global trade. dan Jadi boleh tak kalau saya cakap hmm. yang kita nampak productivity ni meningkat driven by the sebab itu the structure of ah. the economy itu is a problem. That's Kenapa kau rasa? Sebab kita punya cara daripada dulu dan oh. dan you know to me I I don't think there's too much point untuk blame orang tu kau hari oh. ni. I think um kita grow very quickly in the 80s 90s hmm. kan industrialization kita tu dan memang pada peringkat itu ialah hmm. kita perlukan pelabuhan terbangsa hmm. dan sebagainya hmm. tapi there was a point yang mana uh, oleh kerana kita uh, tidak menumpukan sangat kepada the the the, the bulk hmm. of the hmm. economy yang melibatkan lebih ramai rakyat kita ni hmm. maka bila sektor yang yang dikuasai atau digerakkan oleh syarikat besar ni Productivity tu banyak disumbangkan oleh mereka jadi yang ini memang betul lah gaji dia meningkat itulah juga yang menyebabkan banyak terutamanya yang golongan muda kita pekerja dia rasa tersisih kerana dia tengok kawan dia gaji umur 25 gaji 5 sana Dekat sana saya kerja kat sini sama-sama graduate ni saya kat sini 2 ribu tapi sektor dia tu lain-lain jadi prof sekarang ni a YB Rafizi Menteri Ekonomi dia buat intervention. Okay. Dia cakap dia nak baiki benda ni, okay. intervention, uh. direct intervention, progressive wage. Adakah Prof setuju bahawa itu boleh menangani masalah ni? Okay. Uh, progressive wage adalah satu effort yang bagus. Di yeah. Singapura, dia dah dilaksanakan sejak tahun 2014 tapi sampai hari ini belum selesai. Oh. Maknanya masih ada sektor-sektor tertentu yang baru mula. Oh. Misalnya janitor, tukang sapu, oh. Oh. cleaner Betul. Betul. baru dapat ni. Betul? Sebelum ni dia tengok dulu. Ah. ah. kerana apa? Kerana ah, dia dilakukan dengan memilih ah, mana sektor yang produktivitinya tinggi. Hmm. Ah, jadi kalau mungkin yang kita tak boleh measure produktiviti kita tak boleh buat. Hmm. Tapi Um, sebenarnya di kita agak tertinggal saya rasa. Oh. Kalau di, kita tengok sekarang ni di seluruh dunia dia sudah mula memikirkan tentang universal wage, hmm. uh, tentang uh, mana gaji uh, gaji pasti kepada semua orang. Oh. Dan ini di, uh, sudah dikenalkan di Kanada hmm. uh, dan uh, mana seluruh dunia, seluruh Eropah akan menjadi standar kepada European Union punya hmm. ini. Jadi kita mungkin perlu melihat itu juga sambil uh, yang YB sebut tadi tentang social protection. Hmm. Kita boleh sekalikan uh, kerana kita nak memastikan misalnya di hmm. uh, ada beberapa negara dikatakan bila dia perkenalkan universal wage Bavati menurun sehingga 30%. Oh. Uh, apa pandangan awak kan? tentang kan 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 kan? universal looking wage into the mini yeah. uh, universal wage? Ya, yeah. dia uh, universal wage ni universal basic income. Ya, yeah, yes. yeah, betul, betul juga. Juga dirujuk sebagai universal basic income. Hmm. Um if we have the means and prof, I think we would go for it straight away. Masalahnya kita juga kena terima uh, bahawa kedudukan fiskal kita di <laughs> parah betul. kan? Deficit, uh, so, so kita, Kami kena buat pilihan contohnya um, Is it sustainable untuk oh. kita terus berhutang bayar oh. subsidi pukal oh. pada masa yang sama bagi basic wage oh. um, sementara kita boleh jadi popular sekejap but it's not sustainable. Malah kebimbangan saya oh. kalau we continue straight on that basis oh. we may even destroy the economy kerana oh. Um, kita tak push uh, the right sector to reach a certain productivity level for hmm. them to be competitive hmm. in the future hmm. kan hmm. Um, jadi saya ingat kita kena, yang kita laksanakan sekarang ini ialah secara berperingkat sebab hmm. itu ialah um, um, penyasaran semula subsidi hmm. ini ya, adalah langkah yang paling baik hmm. untuk kita mula memperkenalkan hmm. Unso um, Social Protection, which hmm. is, you know, they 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 sama comparable dengan universal hmm. basic uh, basic income kan. Hmm. Uh, cuma uh, sementara kita terus perbaiki kedudukan fiskal kita, itu akan membuka lebih banyak ruang um, hmm. untuk kita mula memperkuatkan hmm. social protection itu. Dan at some point. Uh, sama ada kita panggil universal basic income ke kita panggil social protection ke jumlah pindahan tunai ataupun bantuan kepada keluarga-keluarga akan menjadi lebih tinggi dan akan membantu lebih banyak keluarga yang memerlukan okay, that's, that's from um, social protection ini yang kita kata uh, raising the floor kan tapi pada masa yang sama, we can only do that kalau the economy continue to grow dan menjadi lebih kompetitif because hmm. we need hmm. income. Dan yang ini perlulah dijana hmm. oleh uh, uh, syarikat kita, uh, pekerja kita hmm. yang boleh menjana lebih banyak uh, nilai. Uh, sebab itu fokus kepada MSME you know, uh. PMKS yang 97% ni cukup penting. Saya tahu ada ialah penganalisa atau juru komen yang kata uh. menteri ekonomi tak buat apa. Uh. Sebab tak ada apa pun. Memanglah saya kita tak fokus uh. kepada projek besar. Uh. Kerana saya tak rasa dengan umum 30 bilion sana 40 bilion sana yang akhirnya laba tu dapat kepada 40-50 syarikat ini saja uh. akan memperkuatkan struktur dan daya tahan ekonomi kita fokus oh. kita kepada yang 95% syarikat oh. ni oh. Oh. yang ini yang kita kena tolak ke atas tolak ke atas ini juga kalau tanya dia kan oh. tanya mana-mana syarikat kecil atau sederhana dia nak jadi lagi besar ke tidak semua nak jadi lagi besar oh. mana ada syarikat kata dia tak nak jadi kecil oh. uh, dia nak kekal kecil tapi dia ada kekangan dia oh. uh, kekangan modal tu kita selalu dengarlah modal oh. ni tapi sebenarnya kekangan yang lebih besar ialah kekangan bakat tenaga kerjalah talent talent tambah dalam zaman sekarang ini yang dia mestilah uh, ke depan dari segi teknologi hmm. kreativiti semua kan so tak ada talent tak ada r&d dia dia dia, tak ada dia, ke depan. dia nak buat sesuatu yang baru hmm. tapi nak buat sesuatu yang baru supaya produk dia tu boleh masuk ke paras hmm. yang lebih tinggi atau And pasaran baru. bagi bagi ha, hmm, dan hmm. kos untuk turunkan kan hmm. untuk itu dia perlukan bakat yang sesuai yang berkelayakan hmm. kalau bayar gaji rendah kan sampai bila-bila dia tak dapat bakat tu dan akhirnya kumpulan pekerja kita yang yang boleh menghasilkan nilai yang lebih tinggi hmm. dia dok berebut kerja syarikat besar yang yang 50 60 tu hmm. Dan itu tidak akan membantu. Sebab itu selain daripada Universal Basic Income yang kita mula insya Allah akan mula hmm. perkenalkan social protection. Hmm. Fokus yang sama soal gaji ini bukan untuk popular, hmm. tapi untuk membolehkan syarikat-syarikat hmm. kecil ini mula mendapat bakat yang baik hmm. untuk dia membina nilai yang lebih baik. Hmm. The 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 bigger contribution. Of our MSME, hmm. meaning that a more sustainable income to government in the future, hmm. and is that virtuous cycle hmm. yang membolehkan kita hmm. bergerak ke arah universal basic income hmm. as and when we can afford it. YB, hmm. uh, saya nampak, eh, government sekarang ni play a balancing act. Macam YB kata dia ada masalah fiskal. Kita tahu, government memang ada masalah fiskal. Kita pun kalau saya sebagai rakyat bawahan, saya nak government laksanakan banyak dasar populis. Hmm. Tapi kita tahu government ada limitation dari segi hmm. dari segi fiskal tu. So boleh tak, Prof, setuju ke? Uh, government tak boleh melaksanakan banyak perkara because of the fiscal position. Okay. Uh, terima kasih. Saya setuju, tapi maknanya kita perlu cari jalan penyelesaian uh. secepat mungkin. Kerana uh, se memang uh, saya setuju uh, sekarang ni kita dah mula Mau uh, uh, menunjukkan satu praktis uh, uh, disiplin keuangan fiscal eh? fiskal disiplin. Ah. Di mana kita nak menurunkan uh, defisit sampai 3% uh, itu bermakna kita perlu menurunkan belanjawan. Yeah. Uh, dan apa yang berlaku di Malaysia sebenarnya, kalau kita betul-betul uh, gariskan belanjawan pentadbiran kerajaan, oh. jumlahnya uh, jauh sangat rendah dan apa yang dilakukan dalam belanjawan 2024 misalnya kalau kita tengok Kementerian Kewangan boleh menurunkan uh, belanjawan dia sampai 16 bilion, Kementerian uh, Ekonomi lebih 1 bilion. Uh, kementerian lain ada yang meningkat sampai hmm. uh, mana 16 bilion 20 bilion. Hmm. Jadi ini uh, menunjukkan bahawa kita perlu balik semula me, uh, uh, melihat uh, belanjawan itu. Hmm. Belanjawan kerajaan sepatutnya belanjawan pentadbiran kerajaan. Hmm. Dan sekarang ni kita sudah masukkan elemen subsidi, elemen insentif, elemen macam-macam yang menyebabkan dia menjadi gemuk, hmm. sangat gemuk dan uh, menjadi di luar kawalan. Dah mana? Hmm. Uh, kalau kita boleh pisahkan, misalnya subsidi tak masuk dalam belanjawan. Hmm. Uh, jadi belanjawan kita akan menjadi kurus, cantik. Cuma masalahnya bagaimana nak menangani belanjawan? Uh, kita ada uh, dalam sistem Islam Misalnya ekonomi wakaf huh. Di mana wakaf adalah satu institusi Yang diwujudkan untuk social protection tadi Dan uh, dia diwujudkan dengan uh, dibiayai oleh uh, orang awam Tetapi perlu dimulakan oleh kerajaan Saya nak uh, uh, lihat mana nak tunjukkan contoh Misalnya apa yang berlaku di Norway dengan the the oil fund bila dia jumpa minyak dia terus buka mana endowment fund this oh. so kuaka oh. dan hari ini dia sudah bernilai 10 trilion oh. jadi maknanya dia boleh membiayai 30% belanjawan kerajaan oh. dan kita tidak terlambat untuk oh. memulakan kita masih ada petronas yang bernilai hampir uh, mungkin 800 bilion oh. kita ada Kazanah, kita ada pnb kita ada banyak lagi 40% syarikat tersenarai di Malaysia hmm. adalah syarikat milik kerajaan. Hmm. Mengapa tidak kita secara beransur-ansur pindahkan itu ke dalam tabung endaman tadi? Macam tabung wakaf. Dan kemudian itu diuruskan secara profesional macam EFR. EFR is doing very well. Dan kemudian hasilnya akan digunakan untuk membi membiayai um, uh, uh, mana program-program uh, social protection. Hmm. Jadi kita tak usik principle-nya uh, because of that dia akan menjadi sustainable untuk jangka panjang. Mabih, ekonomi wakaf. Dialah okey, dia um, kalau contoh dari segi syarikat-syarikat yang banyak tersenarai syarikat hmm. besar tu, dia memang sudah milik rakyat. Eh, contohnya Maybank, Saimdabi semua itu oh. di bawah uh, Permodalan BNB PNB. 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 Oh. Dan BNB ini dibiayai oleh amanah saham Yang memang oh. milik rakyat biasa lah begitu juga yang CIMB, Tenaga, oh. you know, kita ada oh. Apa nama ni um, EPF oh. yang memang dimiliki oleh rakyat melalui caruman mereka kan oh. Jadi saya ingat ada uh, dua kumpulan syarikat besarlah yang tidak dipunyai secara terus oleh rakyat macam itu satu ialah Petronas milik negara satu lagi ialah Khazanah yang di, dimiliki terus kan Petronas sebenarnya memang sudah pun menyumbang kepada endowment fund itu endowment apa fund? nama dia tu kumpulan wang amanah ha, negara kumpulan wang yang kuan-kuan yang hari ha, tu ya. ada <laughs> <laughs> jadi a uh, saya ingat saya lah kan uh, Kuan ini tidak pernah disentuh Masa Covid dulu sentuh lah Sehinggalah Covid, COVID. Ok hmm. Jadi um, saya tak ingat lah Prof Berapa uh, jumlah terkumpul sebelum disentuh eh. hmm. Beza dia ialah Kuan ini saya tak tahu in details Dia ada akta dia lah Akta Komunal hmm. Mahamanah hmm. Negara kan hmm. Kuan ini uh, Tidak uh, dari segi tabung hmm. itu Dia tidak dilaburkan secara hmm rancak seperti sovereign fund macam Norway. Hmm. Hmm. Jadi hmm. I think they are extremely conservative okay. uh, sebab oh. dia dia ialah dia takutlah dia betul-betul nak jaga jagakan. Hmm. Jadi uh, mungkin dari segi itu apa nama ni dia tidak tumbuh dengan uh, dan juga sumbangan hmm. daripada hasil oil and gas masuk ke kuan itu hmm. tidaklah sebesar hmm. yang Norway buat. Okay. Dia. But I think it did reach up to about 20 billion plus okay. up to 20. Hmm. 17 hmm. begitulah kan. Hmm. So mekanisme tu dah ada okay, contohnya okay. kan. Right. Tapi oleh kerana masalah fiskal kita okay. oh. oleh Balik masalah fiskal. masalah fiskal kita kan So you see To be fair to Petronas eh? To be fair to Petronas Petronas ada keuntungan sekian-sekian Dia ikut arahan kerajaan Nak minta bagi berapa ha. Lah. Kuan Akta tu dah ada Kuan maka... ni dia tak boleh usik YB Dia memang Memang <laughs> gitu je Saya ingat saya Akta Kuan saya, kan? Sebab Kaya saya ingat masa dia, dia nak keluarkan masa COVID, Covid dulu Dia kena pentang parlimen Dia kena Tapi sebab masa tu emergency Emergency ha. Kuan ni sangat Ketat ha. so, Saya mungkin Beberapa kerat Yang baca Akta Kuan hmm. <laughs> Akta Kupenawak Amanah Negara ni kan hmm. Dia very Conservative Dan hmm. ketat I ketat think lah. the whole idea hmm. Masa Kuan tu dibuat Ialah hmm. untuk set aside Dan jangan sentuh Jangan sentuh lah ha. So dia ada Tapi oleh kerana Itu emergency Sentuh lah The rest <laughs> you know lah Saya tak <laughs> okay. nak sambung kan <laughs> Cuma to be fair To Petronas Let's hmm. come back to Petronas Okay Sebenarnya uh, Petronas boleh saja menyumbang dengan lebih banyak kepada Kuan. Guna right. oh Kena yeah. Kuan menetapkan berapa sumbangan sekian-sekian yeah. mengikut akta kan. Tapi kalau nak letak lebih itu dia mengikut arahan kerajaan oh. semasa saja. Penyumbang utama memang Petronas. Petronas. Right? Kuan ini untuk hasil petroleum negara. Oh. Uh, Seingat saya, saya saya tak pasti sama ada syarikat saya tak rasa syarikat lain oh. uh, menyumbang. Oh. Dia memang Petronas. Oh. Dia letak setakat -set dalam Kuan oh. kan. So Masalahnya, dia berdasarkan juga keputusan hmm. kerajaan semasa mengikut kedudukan hmm. fiskal. Hmm. Jadi, bila kedudukan fiskal hmm. fiskalnya, you nak kena ambil 40 50 bilion setahun ini. Nak korek mana? Nak, nak korek mana? Ni? Petronas. Jadi, dividen yang kalau kedudukan fiskal hmm. itu lebih baik, hmm. sepatutnya dimasukkan ke dalam kuan, hmm. Dia masuk ke poket kerajaan untuk hmm. dibelanjakan hmm. yang banyaknya juga untuk menampung subsidi pukal, you know, hmm. insentif dan sebagainya lah. Hmm. Sama juga dengan um, khazanah lah hmm. dari segi itu kan. Khazanah dimiliki oleh hmm. kerajaan. Kerajaan hmm. boleh saja buat keputusan hmm. um, untuk meletakkan di dalam kuan contohnya. Tapi akta hmm. tu kena ubah dan sebagainya. Hmm. Hmm. But so, so I think we have that flexibility. Hmm. Hmm. But we have to fix first. Oh. And fixing the government's apa nama ni... Um, apa nama ni fiscal um, position is extremely oh. important and it requires staff decision Itu satu kedua juga um sovereign fund yang macam Norway tu ada fungsi dia tu lebih kurang sama macam PNB because they are very equity oh. driven sebab hmm. yeah, dia right. melabur di seluruh dunia oh. semua kan sovereign fund kan whereas Kwan ini oh. ialah tabung yang konservatif untuk kita set aside oh. kan jadi kalau kita nak buat sesuatu seperti itu maksudnya kerajaan kena buat keputusan hmm. adalah adakah kita nak mengubah akta kuant hmm. itu untuk mewujudkan satu lagi um, fund hmm. uh, yang uh, trade um, hmm. apa nama ni um, actively dalam equity market seluruh dunia hmm. but for that to happen uh, maknanya uh, wang amanah daripada petroleum itu akan terdedah kepada untung rugi hmm. if we can manage it so well seperti um, Norway yeah. then it will go up. Tapi yeah. dia juga terdedah kepada kerugian lah. Yeah. So I think the, the, itu yang the principle yang yeah. semasa Kwan ditubuhkan yeah. itu untuk protect daripada. So, but these are all to me, yeah. decisions yang mana-mana kerajaan yeah. boleh buat, provided we put the economy on the right track terlebih mm. dahulu so all the other decisions though are academic mm. unless we fix this mm. once we fix the fiscal situation mm. uh, growth is better mm. disparity is managed you mm. know you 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 look after other uh, social protection mm. uh, then actually how exactly we want to manage the extra that we have mm. that's open to so to the key finish. is by key fiscal And then the rest yeah. macam fun-fun ni basically yeah. akan naik Cuma Prof saya ada terbaca okay. uh, Prof punya kritikan kepada ekonomi madani okay. Yang mana bila saya baca Prof ada kata uh, mungkin kerana tidak adanya elemen seperti wakaf ni yeah. Maka ekonomi madani mengikut kerangka MF So yeah, sekarang betul. ni selepas YB Rafizi uh, bagi jawapan tentang keadaan wakaf dan juga fun kita ni Adakah Profesor masih berpegang kepada pandangan tu ataupun sudah berubah ke macam mana? Terima kasih. Okay, terima kasih. Oh. Selama lebih 60 tahun oh. ekonomi Malaysia sebenarnya berkembang oh. bergantung kepada FDI, oh. Foreign Direct Investment. Jadi kalau kita ukur sebenarnya Foreign Direct Investment dengan kadar pertumbuhan, oh. dia selari. Maknanya. Dan pada masa-masa apabila FDI mogok tak datang, Slow. Kita slow, hmm. dan sekarang ni kita at the crossroad, hmm. at the crossroad. Nak pilih mana satu? Uh, maknanya adakah kita masih Nak bergantung kepada FDI? FDI Sebab selagi kita terus bergantung kepada FDI Selagi itulah ekonomi kita menjadi Kita kata goncang lah, vulnerable hmm. uh, Maknanya uh, macam YB uh, sebut tadi Kita bergantung kepada beberapa syarikat itulah hmm. Untuk mem mana, mem memajukan naik ekonomi negara, kita ya? hmm. Jadi mana contohnya uh, aspek ke um, eh uh, uh, pekerja asing pun adalah di uh, di bawah মানে uh, kuasa mereka juga kan okay. semua. Okay. Jadi saya rasa kita perlu mengubah arah. Oh. Dan kalau kita bandingkan dengan antara Singapura dengan Hong Kong misalnya, Singapura maju berasaskan FDI. Uh, dan tengoklah growth rate mana lebih rendah daripada kita. Kalau kita tengok Hong Kong dia maju dengan menunjukkan keusahawanan dan ke, uh, kemahiran. Kemahiran, mana kemahiran pekerja. Dan uh, dia lebih stabil dari segi itu dan uh, dan mungkin kita perlu kaji yang tu মানে um, sebenarnya opportunities there. Kayak macam kita accept 70% of our workforce tidak ada kelayakan Sehingga mereka dianggap sama ada kurang mahir ataupun uh, semi skill saja, oh. dan mereka uh, memerlukan uh, mem perlu meningkat mana oh. dan kita boleh gunakan misalnya uh, uh, progressive wage sebagai carrot. Oh. Okay, kita kata okay if you want uh, an annual increment, you must go for this training, you must increase your your skill so that mana kita bawa dia bersama, uh, naik secara paksa mana? That's the idea of progress. Right, okay. It's conditional on employee upskilling right. Right. Alhamdulillah, uh, that's good uh, So, I mean, kalau saya boleh tambah sedikit yeah. yang um, yang Prof sebut tadi kan sebenarnya um, the split between FDI dengan Domestic Direct Investment sebenarnya lebih tinggi sebelum ini berbanding 10 tahun yang lepas uh, malah kalau kita tengok the Investments into the economy kan Tahun hmm. 90-an uh, Dulu Sebenarnya uh, Peratusan DDI itu Jauh lebih tinggi daripada sekarang Betul lah dia berkait Bila ada FDI hmm. maka DDI welcome hmm. jugalah betul, kan? betul. Um, Dan itu sebenarnya cabaran yang yang Kita perlu pivot sekarang lah, Ekonomi kita Saya setuju bahawa kita tak boleh um, uh, Bergantung sepenuhnya kepada FDI um malah, hmm. uh, kelangsungan uh, daya saing ekonomi kita sebenarnya banyak juga bergantung kepada kebolehan kita unlock hmm. domestic direct investments Investment. oh, ini hmm. um um supaya dia menghasilkan kerja hmm. yang lebih bergaji tinggi hmm. dan sebagainya kalau tidak kita always depend kan so that is a challenge kan oh. over the last 10 15 years DDI punya share of new investments tu semakin menurun, menurun sebenarnya sedangkan we don't lack capital oh. we have kan uh, jadi um itu antara perkara-perkara yang yang yalah kita kena navigate because especially bila kita bercakap tentang high um value high growth um industry ni uh, ialah banyak teknologi ni ya uh, dia datang daripada negara-negara maju atau syarikat-syarikat besar jugaklah. Hmm. Cuma yang kita cuba selaraskan align sekarang ialah um, dalam bidang-bidang ini sementara ada pelaburan besar daripada luar negara hmm. tetapi the spill over itu goes at every value chain yang melibatkan domestic direct investments. Hmm. Then you build the industry sebab bila um FDI masuk dia tak boleh survive on its own they have to build a complete uh, value chain around ada ekosistem it. ada ekosistem dia to be fair dulu terutamanya dalam sektor ENE &E lah semiconductor hmm. electronics kita lebih berjaya dalam tahun 70-an 80-an 90-an hmm. untuk menghasilkan value chain itu hmm. um Kebelakangan ini hmm. dia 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 spill over Betul. tu dia dia hanya di situ juga hmm. kan jadi sebab itu um, contohnya kenapa salah satu daripada sektor utama yang hmm. kita masukkan di dalam penstrukturan semula ekonomi adalah pertanian moden hmm. sebabnya ialah FDI tu mungkin masuk banyak 3 bilion 4 bilion tapi oleh kerana sektornya itu adalah sektor berteknologi tinggi nilainya 3 bilion tapi jumlah pekerjaan yang diwujudkan 50. Hmm. Lepas tu 50, 10 orang itu pakar di luar negara, tinggal hmm. 40. Hmm. Dan 40 itu mungkin hmm. ialah yang yang lapisan gaji rendah hmm. semua kan. Berbeza contohnya dengan pertanian moden. Kalau pertanian moden itu uh, dapat dihasilkan di banyak lagi hmm. tempat. So, saya bagi a simple uh, back of the envelope calculation hmm. kan. Satu data center bila dia masuk di Malaysia memang pelaburan dia tinggi kan Sikit 1 bilion tapi 50 orang jelah you know, yang kerja dekat situ. Yeah. Berbanding contohnya bila kami buat projek ring taste uh, Intan ya eh? mm -hmm. uh, di bawah inisiatif pendapatan rakyat kita mm. ambil tanah kajian mm. kemudian kita bina pertanian moden mm. we make it as a production line kan. Mm. Um untuk pelaburan uh, yang jauh lebih kecil eh? Uh, untuk uh, tempoh 5 uh, tahun, cost hmm. dia 4 juta untuk hmm. menyediakan semua hmm. tapi untuk setiap 2 tahun dia boleh memberi manfaat kepada 200 orang pekerja hmm. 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 yang yang masuk dan dia akan dapat dalam 2-3 ribu sebulan hmm. so I think balancing debt hmm. juga penting um, supaya kita boleh meningkatkan kembali DDI kita hmm. seperti mana uh, sebelum ini ke, pada peringkat yang jauh lebih sihat daripada hmm. yang ada sekarang. So I be trying to say that okay sekarang ni kita uh, nak utilize <coughs> labor kita nak utilize more labor kita boleh pergi kepada sektor pertanian moden. That one kita boleh utilize more labor tapi dia lebih skill up scale lah Yeah I mean it's like uh, sektor pertanian hmm this is the balance that we have to do lah contohnya ialah kita bercakap pasal high growth high value dan dan sektor-sektor yang bernilai tinggi betul dari segi kita perlukan teknologi itu untuk kita push di ekonomi tapi kita juga tak boleh lupa bahawa job creation itu hmm besar kemungkinan lebih kecil sekarang berbanding dengan dulu. Sebab itu kita tak boleh lari juga daripada sektor-sektor yang lebih bersifat domestic investments oh. yang ada spill over effect and job creation yang yang lebih sustainable untuk rakyat kita. So I think that balancing. Sebab itu kalau um, uh, orang selalu tanya, ya orang selalu kritik saya prof kan. Ah, apalah tak ada plan besar. Like you buat know because oh. plan besar you buat projek 50 bilion kalau semua pekerja construction pekerja asing uh, kepakaran negara asing berapa banyak sebenarnya job creation yang akhirnya sampai kat kita artificial lah artificial jadi sebab itu i don't mind kalau we take slightly longer route hmm. so long as kita focus on perkara-perkara that makes a difference cuma masalahnya hmm. benda macam ni tak seksi lah Hmm. Sebab dia tak ada pengumuman besar, <laughs> dia perlahan-lahan tapi job creation, wage level, hmm. um at the right hmm. wage, hmm. these are all to me hmm. yang membezakan pendekatan ekonomi Madani sekarang berbanding hmm. dengan yang lain. We could have taken a a, a shortcut hmm. but I don't think dia akan memuaskan hati you know pemerhati hmm. macam Prof. Dengan uh, pendekatan YB ni kan. So berapa lama kita boleh nampak hasil ini orang boleh rasa job creation tu nampak wujud hmm. berapa berapa lama kita akan makan masa this is where yang prof mungkin uh, ingat saya libertarian lah kan okay. I don't think government's job is to really provide sepenuhnya segala-galanya it's not oh. sustainable hmm. Oh. Tapi tugas kerajaan ialah memberi fokus and policy signalling and creating the impetus for something good to happen. So contohnya, uh, kalau untuk orang yang susah, okay, kita ada social protection dan Untuk job creation, untuk industri, it is important to provide the infrastructure awal-awal itu, the investment awal-awal itu untuk close the feasibility punya gap. Kan. So kalau ambil pertanian moden kan um kita ada sasaran kita lah hmm. berapa banyak uh, pekerjaan dalam pertanian moden yang diusahakan oleh Kementerian Ekonomi menjelang tahun 2026 i think we are looking at 20000 job creation uh, dengan bajet yang jauh lagi kecil daripada yang hmm. yang projek-projek lain hmm. kan um once kita dah ada sedikit magnitude tertentu hmm. dari segi Uh, ekosistemnya dari oh. segi service providernya oh. dari segi value chainnya kan itu akan lower down the um, barrier to entry cost kepada sektor-sektor oh. swasta oh. sekarang ini contohnya kalau nak suruh buat pertanian moden orang swasta kata tanah oh. banyak ni ini oh. gini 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 scan memang dia kata tak untung lah yang aku pi buat mendelik hmm. but as you create the magnitude kan yeah. hmm. so the initial 20000 job creation yang kita berharap kita dapat hmm. capai menjelang 2026 hmm. hmm. um itu akan jadi catalyst hmm. kepada private sector to comes in and there will be an inflection points yang mana is actually doable is financially and commercially doable then then uh, then the number will grow by itself kan kalau contohnya kerajaan tak ada fokus kepada pertanian moden, job creation macam ini kan, hmm. sampai bila-bila dia tak ada. Hmm. Tapi kalau nak mengharapkan kata semua ni juga kerajaan buat pun tak boleh. I mean, take hmm. for example, uh, palm oil. Hmm. Kita 60, 70 kan, kita buka uh, negara kita tumpu buka felda semua. dan penokap awal, awal tu hidup susah lah. Um, by now kan, eh, the palm oil uh, industry Bukan majoritynya felda, majoritynya private sector. Hmm. But the whole focus of the 60s and 70s to create the industry and the value chain and added service to bring down the apa ni the cost hmm. of everything hmm. itu membolehkan hmm. uh, private sector to start coming in, and they coming big hmm. lah, sampai kita menjadi where we are now lah. So <coughs> that's my view about what is government's role oh. in the business lah don't go all the way oh. sampai you run the economy oh. so you nak scale up dulu the yeah. sector and then bila scale up barulah cost entry to barrier jatuh senang orang masuk ya yeah. cuma saya uh, uh, saya suka uh, idea menjadikan uh, pertanian sebagai satu industri yang berdaya maju dan uh, uh, tambahan lagi kalau kita kaitkan dengan keselamatan makanan kan ya. Mm -hmm. oh. uh, cuma uh, macam Wabi mm -hmm. sebutlah maknanya kedai pada luar kita nampak benda ni terlampau perlahan. Yeah. Mm. Jadi <laughs> masa <laughs> tadi, timing tadi. Yeah. Lah, ah. yeah, Jadi yeah. kami mengharapkan uh, lebih agresif contohnya lah ya. Baru-baru oh. ni kita dengar Bastard Plantation is up for sale oh. Mana is absurd Mana they are selling um, Almost 200,000 acres of land oh. At 2.3 billion, oh. almost 17,000 ringgit per hektanya, oh. and and this is prime land, di selangor muade, jadi kalaulah kita uh, government tak perlu dapat uh, keluarkan duit, just initiate the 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 the, turnover, the takeover, oh. kita boleh guna crowdfunding, saya bagi contoh katelah dia ada 200,000 hektar mana, kita invite 2 juta orang budak muda-muda ni <coughs> uh, pay 2000 ringgit each and we will have a uh, 4 billion hmm. and and then so this is a public listed company. we are talking what hmm. will be owned by this uh, group then kita bina 2 juta rumah uh, on this 200,000 acres uh, <coughs> itu baru 1 third of the ni lepas tu kita buat projek pertanian di situ ada peternak, ada uh, tanam sayur um, ternak tu ada kambing ada lembu ada ikan <coughs> And that become a piece, masterpiece of a, a model mana. Sebab uh, saya rasa macam di Selangor, Selangor still have 120,000 hectares of plantation. Hmm. Saya rasa negeri Selangor tak tak patut ada ada plantation lagi dah. Hmm. Sebab dia negara maju mana. Hmm. Dia boleh convert that into this uh, project pertanian moden yang ni. Uh, actually saya, saya look forward for your <coughs> vending machine mana and uh, I, it's going to be installed in uh, Uitm maksudnya uh, uh, dan saya rasa that can be an interesting uh, model. Uh, tapi kita nak tengok macam yeah. mana dia viable lah ni. So itu semua ni boleh buat dengan crowdfunding. That's so, right. Yes. So, crowdfunding. Okay. Um, <laughs> saya, ada reservation sikit lah I mean, okay. yeah. um, I think ya lah. in, the case of Bowster tu dia quite unique lah because dia ada hutang. Hmm. So they have to pay their hutang. Dia kena so, kena bayar lah mm. kan. So I think um, kalau contohnya, we take that model and then kita get the public to come on board. Be uh, you know, I'm not too sure lah whether we we get. But saya okay. faham the concept lah. Eh? Hmm. The concept meaning that um, we need to get more people to come involved right. and then oh. um, ideal situation, <coughs> yeah you lah. Know, daripada dia dapat semua percuma they have a skin in the game lah, oh, kan so okay, they'll, yeah, dia yeah. ada lah. ada komitmen kan. kan so then i fully subscribe to that hmm. um itu yang juga yang yang uh, sebenarnya macam intan kan pertanian moden ni my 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 pet walaupun orang marah kata kau bukan menteri pertanian kan but i do see pertanian moden hmm. is um, is a viable and very strategic economic activities in the long run cuma um tahun setahun mengusahakan dan saya yalah i'm i'm on the learning curves saya faham sekarang kenapa pertanian moden ni susah dia lebih mudah buat kilang daripada buat pertanian moden pertama tanah tanah nak cari tanah ni payah dan uh, untuk dapatkan tanah Kecuali tanah tu tanah kerajaan hmm. Ataupun kena beli tanah yang berpuluh juta lah Jadi hmm. orang biasa tak ada kan hmm. And um, orang yang berduit Rakyat kita kan Kalau dia ada pilihan dan dia ada duit Dia pergi melabur Dia dia takut kena risiko pertanian ni nampak hmm. besar hmm. Dan kita tak boleh salahkan rakyat juga Sebab previous attempts At Modern farming ni fail miserably kan dulu-dulu hmm. 10 15 tahun hmm. ada GLC hmm. tak GLC yang melaburkan beratus juta kita dengar cerita hmm. buat ke sana buat ke sini buat kilang sturgeon Orang tak tak, nampak. Sturgeon. tak dia tak jadi beratus juta rugi hmm. tau. jadi saya faham lah Kena. di mata rakyat ni hmm. contohnya kalau saya nak melabur syarikat pertanian saya fikir dua kali juga kan So tanah tu akhirnya oleh kerana modal utama untuk memulakan pertanian moden adalah tanah. Dan tanah memang mahal dekat Malaysia. Jadi akhirnya um, cara yang paling cepat walaupun nampak perlahan ialah dapatkan tanah kerajaan. Hmm. Cuma nak dapat tanah kerajaan ni pun tak payah, tak tak mudah lah. Orang biasa nak dapat tanah kerajaan, tak boleh. Hmm. Kami yang kementerian ekonomi duk, duk, duk cari tanah yang cuba ni pun hmm. setahun ni baru dapat 1000 ekar lebih. Tak mudah jugalah kan. So sebab itu saya ingat uh, um, apa nama ni uh, memulakan dan merancakkan sehingga dia sampai ke satu skala hmm. tu itu penting. Hmm. Once it is proven the economics is right dan hmm. sebagainya then the appetite for investing yes. tu akan jadi lebih tinggi. Kalau prosur so, saya ah. invest dekat pertanian saya tak nak. <laughs> <laughs> tak, tak Betul ni ini <laughs> yeah. jujur-jujur yeah. because saya tak nampak from uh. the past eh benda ni viable uh. atau? tak dan komitmen kerajaan sejauh mana dekat hmm. sini tak saya tak nampak of course kita punya persepsi dekat Malaysia dengan dekat US lain US dia nampak agrikultur ni different tapi dia ada satu persepsi macam tu dan hmm. kalau kita tanya agronomist lah kan hmm. uh, you know I spend the last one year duduk dengan agronomis. dia banyak jawapan dia lah tanah ni tak sesuai, ianya ada kuman so, segala jenis benda lah kan but um, setakat inilah sebenarnya the the on kata project rintis itu membuktikan bahawa is payable. Oh. Jadi beberapa tapak yang kami ada contohnya kan so kita letak floor oh. um, uh, uh, pendapatan bulanan hasil daripada pertanian moden ini uh, mestilah sekurang-kurangnya RM2000. Okay. dan uh, daripada beberapa tuayan di beberapa tapak yang ada sekarang ni it can go as high as uh, sekitar RM28000 untuk 3 bulan. Maksudnya John <laughs> dapat lebih kurang 9000 sebulan. Oh. Tetapi uh, satu, kah? satu satu satu. Okay. Uh, seorang peserta seorang setengah ekar. setengah ekar. So it is doable yang hmm. yang sebab kami memang monitor tetap dia tetap seorang berapa hmm. kan so dia hmm. vary lah kerana dia ikut productivity hmm. dan sebagainya yield semua lah kan so yang tertinggi satu tuai 28000 a uh, hmm. yang yang the, the the good range is dalam uh, 15 ke 16000 hmm. maksudnya dapat dalam 5000 sebulan ni hmm. dah, dengan tuayan it's hmm. real, oh, okay it's good kan lebih baik daripada jadi engineer lah sekarang hmm. kan so... <laughs> kan so At least the business case has been proven, kan? Hmm. Cuma bezanya lah berbanding hmm. dengan saya ingat kalau orang buat sendiri ataupun projek sebelum ini, lah. Hmm. Hmm. Business risk itu semua kajian tanggung. Hmm. Maksudnya buka tanah, pelaburan hmm. awal hmm. untuk infrastruktur, ada okay. modern, kemudian apa nama ni, um, uh, pemasaran dia dah ada off taker. Hmm. So. Um, Perkara itu perlu dibuat. sebab itu saya ingat when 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 uh, kita berjaya membuktikan 10 hektar tanah hmm. menghasilkan jualan banyak hmm. ni sekian sekian, hmm. sekian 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 hmm. then i think more and more baru boleh guna buat marketing uh, baru kan? orang fikir sebenarnya benda ni boleh dibuat kan ya lah. so hmm. but kita memang akan terus akan ada Um, ya lah, uh, kritikan bahawa dia terlalu perlahan. Yalah, so, yalah. I'm trying my best to get it. Sebab itu saya yang yang memohon untuk menyertai IPR ni ramai puluh hmm. ribu. Sekarang update sikit, YB macam mana IPR ni? Dia hmm. punya sambutan ke? Sambutan dia baik, dia hmm. ada puluh ribu hmm. yang menunggu tak, okay. Semua tak dapat? Tak tak, tak semua okay. dapat tak lah semua sebab dapat dia tak. bergantung pada hmm. tanah okay. Jadi uh, setiap hmm. tapak tu, uh, saiz dia antara kalau di Semenanjung antara hmm. 10 ke 20 hekar hmm. Jadi dapat di antara 20 ke 40 orang lah penerima hmm. kan Yang menunggunya ni berpuluh ribu tapi nak dapat 10-20 hekar tu pun berpeluh kita nak cari 20 hekar tanah kerajaan. Hmm. Kalau di Sabah, Sarawak lagi mudah. Sabah hmm. contohnya satu tapak dia tu sampai hmm. 200 hekar hmm. dan sebagainya lah kan. But... You know we will continue to pergi cari tanah because untuk membuka satu tapak IPR hmm. ni hmm. kami kena pergi jumpa dengan tuan jabatan tuan punya tanah hmm. Jadi kita cari contohnya yang dekat hmm. hospital bahagia Tanjung Rambutan hmm. Hospital besar kan hmm. dia ada tanah dia yang tak buat apa hmm. Jadi memang kita kena pergi ketuk pintu kata kami nak ambil nak pinjam tanah tu uh, Jadi saya sebelum ini ingat satu menjadi menjadilah It doesn't work like that lah walaupun kita dah kata semua ni you kena turun minta hmm. dan uh, team di Kementerian Ekonomi hmm. yang mengusahakan uh, Intan ni ada hmm. lebih kurang 5 6 oranglah. Hmm. Jadi to be fair to them juga lah. So masalah uh, yang ada ialah hmm. dari segi expectation of how Betul. it can go lah kan. But hmm. at least the business case has been proven. It can happen. Lagi Prof pasal padu tak nak kritik. Saya nak tanya satu benda pasal uh, industri pelancongan. Hmm. Pelancongan okay. <laughs> Kita baru-baru ni mana mendengar dengan sayu maknanya pelancong-pelancong pun tak mau pergi Thailand. Datang ke Langkawi tak mau melancong dalam negeri. Jadi, Ghost Town. Dia pergi ke Langka ke Thailand, Thailand ha. ke Hat Yai. Ha. Dan saya pergi Hat Yai juga. Saya tengok apa yang ada di Hat Yai ni. Ha. Saya tengok tak ada apa-apa. orang cakap ha. makan, ha. orang cakap makan. Makan pun tak sedap. Tak sedap. Saya tak? Ada, <laughs> saya dah, okay. So, saya uh, saya banding dengan Langkawi. Langkawi jauh lebih banyak banyak macam-macam ada. Hmm. Tapi mengapa tak uh, mengapa mereka tidak datang ke Langkawi kepada saya? Hmm. Ini analisa saya lah. Kerana mereka tak suka penjual-penjual di Langkawi itu dan pekerja-pekerja pe, hotel di Langkawi. Hmm. Mereka itu tidak hormat kepada pelancong. Agak sombong lah uh, bukan sombong saya rasa memang mereka tidak dilatih hmm. menjadi YD kena bagi training. Kena buka satu tradisi. Sebab okay. apa ini berlaku? ialah sebenarnya purata gaji hmm. pekerja bidang pelancongan ini hmm. 1,200. Hmm. Jadi itu lebih jauh daripada gaji minimum mana? Hmm. Jadi mana? Mereka ni uh, kerja asal kerja lah mana dapat gaji cukup lah. Jalan ya lah. Ha, hmm. Jadi sebenarnya kalau kita banding apa yang ada di Thailand tu kita tengok. Memanglah orang Thailand dia cakap pun lembut, hormat hmm. apa semua kan. Ya. Itu menarik. Hmm. Menarik. Saya pergi ke uh, Indonesia apa ni ke uh, apa ni uh, sebelah Singapura ni apa hmm. ni uh, Batam, Batam. Hmm. Batam Batam sebenarnya telah membangun. Padahal Batam pun dulu kilang kan eh, dekat situ. Kilang ha. dan dia ha. penuh dengan rumah-rumah yang cantik. Itu. Dulu dan orang sekarang, tak nak datang Batam pun. Uh, dan uh, restoran yang cantik apa semua. Sekarang orang shopping je. Ah uh, Betul. Mana huh. dan uh, shopping, dia punya shopping pun berlainan daripada tempat main. Lain, lainnya kan. Jadi mengapa yang dia menarik ialah kerana mereka mengalung alukan pelancong. Oh. Kita di Langkawi di mana uh, pelancong kita, kita pekerja pelancong tidak mengalung alukan kita. Kita kena kecam dengan orang Langkawi ini. <laughs> Ayah itulah. Kalau uh, Prof uh, suka saya komen, saya kata ini confirm kena kecam lah. <laughs> Susah nak jawab waiting, ha? Ha. macam mana kalau bagi latihan ke saya rasa customer service tu yeah. dia mungkin kena baiki lah. betul ha. hmm benda ni boleh mungkin boleh tackle pakai latihan I mean kita ya lah kita tak ada lah data yang mengesahkan ha. uh, secara yeah. tu kenapa Nampil, tapi saya saya ingat pandangan yang prof bagi itu banyak juga diulang oleh orang kita sendiri kan ya lah. jadi satu soal ha, bila dia sebab kalau saya tanya budak-budak lah yang pergi hat nyai ke apa semua kan Dikira sebenarnya kalau 4 500 ringgit tu dia dah boleh cover 2 malam betul ha, hmm. kan? saya ingat bila Pak Adul 500 ringgit boleh cover 2 malam travel Bebe, semua, semua tu berbalu, ya, dia, dia kemudian lari pergi makan harga lagi rendah kan. orang ha, senyum semua ha. tu kan uh, Keadaan uh, Langkawi tu, ya lah dia lebih mahal hmm. dan bila dia, dia dari segi harga tu lebih tinggi daripada, mungkin mean, tu tinggi ni untuk untuk dua malam di Langkawi mungkin agak payah lah contohnya hmm. kan. Jadi faktor harga tu kemudian yang lain tu mula masuk lah dengan uh, hmm. servis tak bagus hmm. dan sebagainya kan. Hmm. So Um, saya ingat dia ialah dia ada uh, isu yang pelbagai yang hmm. yang perlu ditangani oleh kerajaan hmm. oleh pemain industri dan sebagainya satu positioning. Hmm. Um, selama ini kita saya garang sangat baru sekali dua kalilah Langkawi kan. Saya ingat positioning kita daripada awal untuk Langkawi itu ialah kepada high end. Dan target kita dulu-dulu ialah um, apa nama ni, pelancong Arab dan sebagainya. Orang luar. Orang kan. Kan. Um, 20 tahun, 30 tahun yang lepas, Langkawi itu memang modern dan mewah lah hmm. untuk pelancong Arab kan. Sekarang ni kalau pergi ke Dubai ke yang Nanti mana, baru, ya. Langkawi mungkin dia, dia rasa macam lah. biasa <laughs> je lah kan. Ah. Lah. Jadi uh, dari segi... Um, um, ialah standard kepada segmen yang kita target. Hmm. So I think that's uh, hmm. satu perkara juga lah. Jadi di Langkawi contohnya oleh kerana uh, service servis itu, infrastruktur itu ialah kepada certain segment. Hmm. Jadi dia memanglah lebih mahal berbanding dengan yang yang orang kebanyakan kita mengharapkan. Jadi bila hmm. dibanding dengan hak nyai ke Phuket hmm. dia jadi berbeza lah kan. Hmm. So Over the years kalau tidak ada uh, uh, um, Upgrading hotel, resort hmm. ni kalau tak upgrade ke apa lama dia akan hmm. jadi isu lah kan ya, ya, ya. Tapi satu lagi perkara juga yang kalau pun kita upgrade kita cantik Dia juga mengenai ialah cita rasa hmm. uh, Market segment yang kita letak ada. sebab kalau tanya Saya adalah kawan-kawan Arab ke bertanya dia kan uh, hmm. Dia orang lagi suka Sabah sekarang betul hmm. dia lagi suka Sabah sebab hmm. dia dah beralih tau daripada hmm. sebab uh, dia kata saya dah pergi Langkawi Tiga kali. Hmm okay lah saya suka Sabah sebab Sabah ni belum diterokai gini-gini hmm. kan. Hmm. Hmm. Jadi sebenarnya Industri pelancongan ini hmm. sebenarnya perlu begitu dinamik hmm. Produknya itu juga perlu begitu dinamik Kerana persaingan itu hmm. bukan sahaja di peringkat dengan, dengan Thailand hmm. Persaingan sesama, saya ingat saya hmm. besar dulu hmm. Di Kemaman, Cerating Penuh masalah kat Cerating, hmm. kat Rantau Abang ya. Sekarang tak, kan? tak ada <laughs> <laughs> Sekarang penuh dengan orang, ya kawan kita je lah kalau ada masalah tak ada lah kan jadi maksudnya di competition for the tourist products yeah. tu dari segi mm. infrastructure, marketing, dari segi continuously matching dengan apa yang sasaran kita mm. itu memang um, cabaran kepada industri mm. uh, pelancongan yang kerajaan memang kena tumpu dan bekerjasama dengan industri pelancongan. I mean the good news lah ialah um, Kementerian Ekonomi is working dengan Kementerian Pelancongan mm. untuk try to see how we can start resolving this one mm. by one lah. Tapi kadang-kadang, saya tak tahulah orang lain kan, kadang-kadang orang kita lah. Dia ingat industri pelancongan ni macam eh, <laughs> kan? Maksudnya industri yang tak kompleks. Asal ada pantai, orang waktu, datang. waktu orang datang. It doesn't mm. work like that. It's actually very um complicated yang perlu diuruskan hmm. dengan dynamic dan dan competition semulalah If anything, itu yang sebenarnya kita perlukan Of course, people will say kerja nak bagi duit banyak mana ke apa semua kan Tapi hmm. it's, it's not just about investment It's hmm. about the product, it's about the service It's about positioning dengan market yang betul hmm. Dan uh, kita memang ketinggalan lah hmm. sekarang hmm. Dengan hmm. terutamanya dengan Thailand dan sebagainya Dan bezanya begini tau hmm. Kita ni ada industri lain yang jadi income and kita Manufacturing, oil and gas semua hmm. kan Thailand yang itu yang utama So they have no choice yeah, but tourism. to do it really well. Ha. Kalau tidak dia bermasalah Habis sebab ha. tu dia dia lagi mesra, harga hmm. dia lagi competitive sebenarnya. So hmm. unless we take tourism focus ah ha. at that focus ha. sama macam kita fokus tentang yang lain hmm. dan kita akan berterusan macam inilah. Hmm. Prof lagi satu saya nak tanya. Saya ada terbaca lah prof uh, masa especially masa debat YB Rafizi dengan debat YB Shahih. <laughs> <laughs> tak tak sikit je sikit je. Okay. Uh, sebab saya rasa soalan tu dah relevan pada hari ini. Sebab yeah. pada masa tu prof kata uh, still ada harapan untuk kita lihat pembaharuan uh, dalam ekonomi ini apabila dalam rancangan Malaysia ke-12 dibentangkan. Okay. dan rancangan Malaysia ke-12 sekarang dah dibentangkan oh, dan di yeah. di apa ni di tu kajian sepuluh penggar kajian 10 Okay. Ha. So adakah prof rasa nampak pembaharuan dalam kajian sepenggar RMK ke-12 tu? Okay. adakah proses berparti ataupun ada something yang profesor ketinggalan yang perlu diberi perhatian tapi tak dibuat secara keseluruhannya saya nampak rancangan-rancangan uh, -rancangan yang telah dibentangkan tahun 2023 itu adalah rancangan yang konkret oh. dengan uh, master plan uh, tenaga dengan industrial master plan dengan oh. uh, revision of the uh, ranca rancangan Malaysia ke-12 dengan belanjawan, oh. dua kali belanjawan uh, cuma mana kita uh, semua semua orang tak sabar nak melihat <laughs> result uh, result dia yeah, yeah, sebab yeah. selagi result tu tak ada hmm. selagi itulah uh, kita মানে uh, dan baru-baru uh, ni uh, bila dibincang tentang uh, fix uh, uh, apa ni parliament period tu hmm. saya uh, berfikir mungkin masanya sudah sampai untuk kita cuba secara jelas memisahkan tanggungjawab implementor dengan policy maker sebab kalau kita tengok dalam syarikat uh, the board of directors they are having money? meeting hmm. decide on the policy hmm. Hmm. once the budget is clear for the year hmm. the implemental will implement hmm. and the CEO of the organization implement. is the one that hmm. will be in charge hmm. um, kita di Malaysia ni hmm. Kalau ada jalan berlubang, hmm. Menteri yang mana? Roja. Lah. Mana, mana? Emp, um, sekarang ahli parlimen dah, uh, <laughs> dah. Jadi mananya kita perlu jelaskan mana bahawa kerja pelaksanaan adalah kerja kaki tangan kerajaan. Hmm. Kalau kaki tangan kerajaan itu uh, mana uh, mencekap, hmm. melakukannya dengan uh, cukup murni dengan uh, apa ni uh, jujur saya rasa tak ada ke korupsi yang akan berlaku. Hmm. Sebab korupsi okey mungkin kita di uh, dia datang daripada atas daripada politik tapi kalau mereka tak bersetuju tak berjalan. Hmm. Jadi sekarang di Malaysia ni masalah saya saya lihat maknanya kakitangan kerajaan kita terlampau bergantung kepada kerajaan ataupun ahli politik untuk bergerak maju. Hmm. Nak kena tolak, kan baru paham dia bergerak. Kena pemukul mana. lah. Yeah. Macam Ya. Jadi, itu mungkin menjadi isu. Hmm. Dan itu yang perlu diselesaikan dahulu. Hmm. Kalau kita nak melihat perlaksanaan yang lancar. Ha. Hmm. <laughs> <Ada laughs> <ada laughs> itu komen? pun. Itu komen kalau pas kat <laughs> saya, silap cakap kena kecam. Hahaha. <laughs> <Okay. juga. laughs> Soalan yang perangkat. <laughs> ya, yeah, saya hanya... Ya lah, saya ingat saya komen saya ini as a reflection selepas 14 bulan lah You know, dalam khidmat awam dengan penjawat-penjawat awam yang lain kan um, satu satu prom eh i think dia dia kalau kalau lah kita konsep uh, swasta yang mana board of directors make a decision approve budget and then the ceo and the executive run um, kalau kita presidential system boleh Oh. Masalahnya kita tak boleh nak setlah. Oh. <laughs> Kalau board director senang you tak meet your your target semua. I get so a new CEO, I get a new GM oh. gapo kan. Oh. Dahlah, cuma awam oh. ni susah sikitlah kerana executive tu come and go tapi the civil service will run kan. Oh. Um memang banyak ruang yang yang perlu di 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 dibaiki. Di um ada bad apple sekali sekala yang kita tengok dalam laporan kedua audit negara semua dengan yeah. tapi after yeah. my 14 months eh, pandangan saya nak lah, yeah. ialah um by and large i think the civil service penjawat mm. awam mm. wants to do their best yeah. tetapi birokrasi itu sebenarnya mm. juga perlu ditangani kan. dan uh, sebabnya ialah Uh, at least this is my view lah Sekarang saya faham Kenapa dulu saya tak faham Kenapa lah Itu pun tak lebat ke Lambat ni Sebabnya ialah uh, uh, Masyarakat dan negara lah kan Sebagai uh, Customer um, We expect everything to be smooth Kalau benda tu smooth Dia tak ditimbul isu Dan tak dipuji Dan tak dikecam It's expected Tapi Kalau Masalah sedikit je lah, yang itu bertubi-tubi, be. tambah zaman sekarang, hmm, so, Jadi, culturally, um, setiap kali sesuatu keputusan hendak dibuat atau program baru hendak dibuat, kan, um, saya perhatikan lah yang berbeza di antara kita orang biasa di luar dan kalau menjadi pimpinan penjawat awam ke apa kan, dia nak buat keputusan tu, dia kena fikir what can go wrong sebab kalau buat macam ni uh, jadi macam ni lah susah so dia ketat kat situ dia ketat kat sini dia ketat just to try to make it as watertight as possible at some point yang itu akan mula berlaku over bureaucracy untuk kita nak dapat nak jalankan sesuatu kena rujuk sini dapat hmm. ni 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 jadi masa itu panjang hmm. and to be fair Um, kalau dulu-dulu pun Kerana budaya dalam Pimpinan politik kita pun Kalau jadi apa-apa Kena kecam Mampui eh, uh, Penjawat awam lah Jadi you know they, they they really have to make sure Menteri dia tak kena kecam ke apa semua kan Jadi Over time I think It creates the bureaucracy kan Jadi um, uh, Dalam beberapa Cubaan setakat inilah kan. Saya tengok kalau kita empower kita bagi galakan kat dia dan uh, pimpinan daripada menteri, KSU, pengarah hmm. semua tu have to work together dengan team. Dan itu bermaksa, bermaksud kena kecam. Kena oh. kecam dengan rakyat okay. lah, kena kecam dengan jabatan lain ke apa. You do move faster. Cuma how do we streamline dengan keseluruhan kerajaan. Nah, you know, kita hmm. ada retreat menteri hmm. uh, semalam hmm. dan hari. Hmm. Actually the focus is also that. It's about, okay, let's let's empower, let's try to uh, reduce the bureaucracy supaya uh, the whole delivery system ni take a bit more risk hmm. dan for that to happen ia juga bermakna Menteri kena bersedia, kena kecam lah hmm. uh, kalau tidak tak jalan, contoh saya bagi contohnya kalau padu lah ya, eh? hmm. kita nak buat padu kan kalau kita nak buat ni dengan cara lama semua kena watertight semua ni 5 tahun tak jalan. Hmm. Kalau tunggu tak kena kecam hmm. sampai kiamat tak jalan. Hmm. So we went in with the full awareness akan kena kecam. Hmm. Dan kita tahu benda tu akan ada orang tu tak suka gini gini. Hmm. But asalkan menteri tak marah because the teams tahu bahawa it's okay menteri takkan marah because we are in it together and whatever i can take the bullets i take the bullets hmm. because they have to do their job so i think changing that slowly bit by bit you know apa nama ni simplifying hmm. uh, supaya orang tak takut hmm. sangat hmm. To become more risk taking yeah. Kalau apa-apa pun menteri yang kena Ah, kalau apa-apa menteri <laughs> Menteri kenal tak apa menteri kan I mean so I mean that's part of menteri punya job lah It's right, right, your right. job to answer right. And it's impossible for you right. to satisfy everyone right. Kalau you rasa benda tu you dah go through the process And is the right thing to do You jawab lah I mean right. that's my view lah kan right. And I think if we can Build balik the pride And the conviction of national service right. And uh, civil service kita delivery faham right. bahawa You know, we need it together. Mm. Then I think masalah-masalah yang yang Prof sebut tadi itu, mm. bit by bit, sementara kita tangkap yang bad apples. Right, yeah, yeah. Yang bad apples ni, we have to go and be harsh on them. That, yeah. But we also have to take into account oh. uh, that we really need to empower yeah. and and provide the space untuk the rest of the civil service to oh. to really um, improve the delivery system. Sebab tu YB sekarang menteri yang paling banyak kena kecam eh yeah, ya so it's okay uh, so it <laughs> is it any publicity, a publicity. Yeah, yes. so yes. publicity it is a publicity even negative publicity still is a negative publicity i don't know padu orang nak kecam ke apa is okay but people talk about it yeah. kalau kalau kita and in fact uh. itu nilai tambah yang saya hmm. rasa hmm. i can bring to government the risk taking Yeah. Uh, of course ada orang, uh, mungkin ahli politik lain tak selesa lah dia ni mm. akan menyebabkan kita kalah pilihan mm. raya. Mm. Uh, okay lah, I mean that's a long way to go, <laughs> <Don't> go <laughs> lah kan. But uh, I do think mm. that uh, kita jangan takut kena kecam. Mm. Uh, and once I think we do that, baru mm. kita ada sedikit confidence mm. daripada mm. team kita di kementerian masing-masing mm. to take a bit mm. more action. Mm. Uh, prof, saya nak tanya prof tentang satu isu yang hangat sekarang nilah. Okay. Tentang gig economy. Okey. Hmm. Okay, hari ni pun saya rasa ada mogok ha, eh hari ni. Hari ni betul. Hari ini, so, hari, betul. Ha. so, prof, prof sebagai seorang ahli okay. akademik, hmm. prof tak nampak ke satu trend yang memang sangat jelas eh, anak muda kita hmm. dah mula pergi ke informal sector ni. Jadi, apa yang dan bila diorang masuk ramai-ramai ke informal sector, berlakulah tekanan terhadap upah. Upah pun start jatuh lah because supply banyak, kan? So, dari segi polisi lah kan. Apa ilakah yang prof rasa government should do? adakah kita patut regulate di sektor ke macam mana? Uh, sebenarnya gig economy ni luas oh. uh, sebab gig economy ni ini dipanggil contract for services. Oh. It is not contract of services. Oh. Kalau contract of services saya makan gaji dengan you, oh. that's it. Saya okay. tak boleh kerja dengan orang lain. Okay. Tapi contract for services ni You are just one of my employees. Okay. I can have more employees. Hmm. Jadi kata hari ini, uh, ada uh, reporter ke call saya kata ke, uh, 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 bayaran menghantar makanan oh. diturunkan. Base, base dia ha, kata. Diturunkan. Bila diturunkan dia kata, uh, ini tentunya akan memberi kesan kepada uh, uh, pihaler. Hmm. Uh, cuma adakah kesannya akan pihaler ini pula akan lari nak cari pula, uh, kerja lain? Yeah. Uh, ataupun apakah penyelesaian yang baik hmm. Kepada saya uh, Pihaler ni perlu Mengembangkan profession dia hmm. Sebab hari ni dia hantar barang Hantar, hantar barang dapat kata 7 ringgit kata misalnya uh, Tapi dia perlu uh, Mewujudkan nilai tambah hmm. Contohnya Apa yang dia uh, pakar Sebenarnya pihaler ni ada kemahiran dia Dia tahu mana restoran yang popular okay. Jadi kalau dia okay. Boleh jadi penasihat kepada pelanggan. Hmm. Pelanggan nak tahu kat mana nasi oh. ayam yang paling oh. baik misalnya. Macam consultant lah. Ah dia. consultant. Dapat fee lah <laughs> ni then, kan. Dan kemudian dia juga boleh promote, tolong promote restoran. Oh. Ah on a commission basis, hmm. dia boleh dapat mana. Hari ni kalau kita tengok kat ah, YouTube um, ini, apa ni apa ni apa nama uh, influencer. Ah dia influencer. dia <laughs> influencer is so, so successful. Okay. Begitu juga misalnya dia perlu ada kemahiran lain, contohnya oh. dia datang hantar makanan uh, di masa yang sama uh, uh, banyak rumah sekarang oh. dia nak tukar bak rampu oh. nak kena panggil uh, kedai elektrik oh. dia charge RM30 satu bak elektrik pasang so, since dia dah ada kat situ dia pasang bak elektrik, siapa-siapa boleh pasang belajar sikit kan uh, dia charge RM5 je lah, ni kan uh, so, household lebih happy oh. Dan uh, uh, mana lepas-lepas uh, tu household pula mana boleh jadi dia uh, tukang pembeli mana hmm. hantar dia pergi pasar hmm. hantar dia pergi supermarket hypermarket untuk uh, membuat belian dia beli dia hantar dan ada upah dia uh, ini semua akan mewujudkan uh, new value added. Kepada pihak le, hmm. jadi dia tak perlu bergantung kepada satu orang majikan saja, hmm. misalnya. Hmm. Kalau ini boleh dilakukan, dan dia akan berkembang, hmm. uh, dan dia akan menjadi satu uh, mana profession yang yang viable mana hmm. dalam jangka panjang. Government look into this. <laughs> yang ini uh, saya akan kena kecam balik pandangan saya pasal ialah bila kita sebut pasal gig ekonomi ni macam Prof katalah lah kan dia ada banyak kategori right. kalau gig ekonomi ni maksudnya freelancers for high value contohnya coders ataupun creative artist hmm. yang tu memang you know, dia Dan tak masalah. ada masalah hmm. kerana uh, supply demandnya hmm. ialah uh, um, gaji dia itu competitive hmm. kan yang spesifik di Malaysia hmm. bila kata kita kata pasal gig ekonomi ni lebih kepada e hailer e kan? the... dan uh, dia ada dua tiga perspektif yang saya akan kena kecap ni kan. Ha, pertama ialah um, saya secara prinsipnya kan uh, gig ekonomi melalui e hailer ni bagus kerana uh, dia memberi fleksibiliti untuk menambah pendapatan. Right. Hmm. Ha, sebab you can do something else kan saya ada pekerja saya hmm. yang ialah dulu saya ada startup hmm. kan. Hmm. Dia kerja gaji 3000 lebih hmm. sampai pukul 5. Hmm. Petang dia bujang. Hmm. Malam tu dia buat delivery hmm. semua dia tambah hmm. pendapatan. So so the concept is The purpose good. yang konsep pat patutnya yeah. macam gitulah. Ha, tapi dia selalu ada unintended consequences. Hmm. Terutamanya dalam keadaan kalau pasaran kita sekarang uh, ni, dia ada satu syarikat yang begitu dominan. Dulu ada dua syarikat Uber. sekarang besar, uh, I mean Grab lah kan. Uh, sekarang tinggal so, uh, grab, uh, grab, ya? grab. Grab ya. Grab. Ya? Uh, sebab uh, Foodpanda Panda pun is on sale. Betul. So you are looking at uh, a one dominant. market kan. So there ada the unintended consequences hasil daripada one dominant company. Yeah? Jadi akhirnya yang berlaku sekarang kan Dia mula ada unintended consequences Yang kerajaan kena Rancang dan juga Kalau campur tangan Campur tangan dengan begitu teliti Sebab contohnya kan Sementara kehadiran gig ekonomi Melalui e-hailer ni Bagus untuk menambah pendapatan Tapi kalau dia menjadi kerjaya Dan ramai sangat yang buat kerjaya dan uh, dia hanya sesuai untuk hmm. beberapa tahap kemahiran Betul -betul. tertentu tapi kalau contohnya hmm. orang yang berkelayakan ijazah hmm. ataupun diploma hmm. tapi oleh kerana masalah pasaran kerja kita dia tak dapat masuk yang ke? tak dapat masuk kerana dia terpaksa. Jadi dia terpaksa. Mula dia terpaksa. Lama-lama dia bergantung. We actually destroy so, this is what talents wants. as we go so, along. This is what happened sekarang. Kan. Kan. Okay. Dan, dan uh, oleh kerana keduduk keadaan ekonomi dululah masa hmm. tu Masa hmm. Covid dan dan juga mismatch kerja, gaji hmm. yang rendah. Jadi lebih ramai orang terpaksa buat e-hailing. Um, dan akhirnya dia menyebabkan supply demand hmm. di antara one dominant company hmm. dengan yang menjadi heir ni Betul. it's really on the side hmm. of the company. company lah. Jadi you know bagi hmm. dia aku turunkan kau tak ada tak ada so, pilihan. Banyak lagi tak ada Mali, pilihan. Tak ada pilihan. You nak protest macam mana? Eventually dia, berdua, dia, berdua. dia akan menjadi um, hmm. apa nama ni kepada satu dominant company. Now. Kalau hmm. harapan ataupun tekanan ialah kerajaan campur tangan. Okey. Hmm. Kita campur tangan. Hmm. Um, uh, uh, Grab ni lah Grab contohnya kan hmm. dia ada sasaran dia untuk menjadi untung gini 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 hmm. Dan masa dia membina dan bukan saja Grab lah mana-mana syarikat uh, E-hailing di dunia lah daripada Uber dulu even Foodpanda ke apa Untuk membina skala yang sampai dia jadi dominant tu dia menghabiskan Berbilion-bilion hmm. Jadi dia kena get back dia return Kan hmm. jadi awal-awalnya tu dia subsidize hmm. uh, Uh, apa nama ni beli uh, order banyak ni uh, kredit banyak ni diskaun banyak ni kan hmm. so they have their business model campur tangan tu kalau kerja nak campur tangan suruh naikkan hmm. confirm dia kata sila bagi subsidi kat saya <laughs> Kan, uh, so uh, yang itu adalah antara perkara-perkara yang kita perlu lihat secara menyeluruh lah nanti kan Bila perkara ini, saya saya pasti jabatan-jabatan hmm. yang terbabit, Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Perangkutan hmm. Semua kena tengok macam ni kan hmm. So that is one side of the story Tapi to me lah the real side of the story is our job market Sebab itu soal uh, gaji, soal upskilling So al job creation itu sangat penting kerana kita we have to rebalance uh, hmm. the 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 supply and demand in the market supaya hmm. kalau yang keluar universiti hmm. kalau dia pilih dengan kelayakan yang betul hmm. dia dapat kerja supaya dia tak perlu hmm. dia tak hmm. perlu hmm. make it a career yeah, betul. dia hanya untuk orang yang tertentu sahaja hmm. it should not be a career kan Uh, dan kita tak boleh salahkan orang yang terpaksa membuat kerja. actually to to ask them kalau kita tanya dia hmm. dia akan kata bang saya bukan tak nak, nak jadi buat benda ni hmm. tapi hmm. saya tak ada pilihan saya saya selalu uh. kalau saya ada saya interview hmm. orang hmm. saya tanya dia dia ada diploma ha. dia ada diploma ada saya kesian, hmm. Hmm. kenapa you kerja di sini tak boleh bang tak ada pilihan tak ada pilihan, tak ada pilihan. Hmm. jadi hmm. sebab tu soal gaji tu penting kalau hmm. contohnya dia kerja full time hmm. Uh, katakanlah dia ijazah kerja gaji full time Tapi RM1,800 hmm. Dia campur tolak dengan semua ni hmm. Bayar aku buat grant Aku boleh dapat RM3,000 contohnya hmm. kan hmm. So so that structural issues hmm. in the job market hmm. Semua itu adalah uh, tanggungjawab yang hmm. besar So I don't necessarily Kalau orang tanya cerita pasal gig economy, E-hailing semua hmm. ni Pandangan saya tu yang selalu kena kecam lah okay. sebab saya tak rasa dia soal kerajaan campur tangan dan hmm. duk bergelut dengan dengan e-hailing dengan satu dua company dia yang lebih berkesan if we if fix the structure of the job market of the upskilling of the gaji kerana itu akan balance balik masalahnya hmm. yang itu lambat lah hmm. jadi macam yang Prof kata, you know, kami nak sekarang kami hmm. nak suruh kamu selesaikan sekarang. Okay. So that is the bit yang saya akan kena kecam because I will say that rebalancing this sementara boleh kerajaan melihat cara-cara yang bersifat mm. sementara mm. but the solution is still in the long term and I it's still about fixing uh, this one, one of the solutions yang saya nampak lah YB eh yang government sekarang nak buat I think merger law mm. uh, I, th I heard about merger law lah uh, MYCC, MYCC, they are looking for it mm. So dia akan Elakkanlah uh, company being too, too dominant hmm. and Cuma masalah hmm. e-hailing hmm. Dia bukan saja masalah e-hailing Dia sebenarnya masalah tech companies hmm. uh, The nature hmm. of hmm. the tech companies is Because in order to be financially viable hmm. They have to be dominant hmm. Sebab itu kita tengok tech jaya yang ada kat dunia ini Google, Microsoft, hmm. Amazon, and, uh, Apple hmm. kan hmm. Jadi um, sebab itu by nature hmm. dia kena cannibalize, dia kena kill each other dia, untuk dia jadi uh, dominant. Dia. dia kena dapatkan dia punya audience dulu, daripada orang lama-lama ya. Ah baru dia akan potong subsidi. Yeah. Ada ha, nature yeah. dia. Tapi wujud. sebelum tu dia ha. akan subsidi. Subsidi. Tapi ha. sebab tu orang tak ingat dulu, dulu, ha. dulu masa mula pakai Grab ke hmm. apa ni? Pakai hmm. platform ni hmm. sehingga kita dah biasa hmm. dan kita dah rasa sebati dengan kita. Hmm. They have made a big investments for hmm. that. Hmm. So sekarang they need to <laughs> they claw back lah kan Jadi kalau pun kita hmm. ada uh, apa nama ni uh, anti uh, that's that's basically anti monopoly and hmm. anti competition law lah yeah. one way is to hmm. the merger hmm. lah kan hmm. and then kalau kat Malaysia ni tinggal hmm. dua je yeah. ya. hmm. dengan grab je kan jadi kan jadi um, you know it's not easy uh, kan jadi kalau macam hmm. uh, you know moral hazard contohnya hmm. kan hypothetical hmm. You ada the company Saya, saya tak boleh sebut Nanti aku kena saman Mana <laughs> Company A Company B kan yeah. oh. Company A Nak take over company B yeah. So They have agreed on a price Tapi my CC kata Tak boleh This hmm. is Anti competition hmm. Tapi tak ada taker Untuk company B tu hmm. So Kalau tak ada taker hmm. Dia bungkus Habis dia Dia bungkus Beribu-ribu Let off Let off So nak tak? Nak. <laughs> so so so, it's like the moral hazard tu kembali juga kepada kerajaan sebab hmm. dia dah sampai ke satu peringkat yang very dominant. Hmm. Sama juga sebenarnya dengan the tech giants yang monopoli kan? Okey lah, dia, dia main tarik -tari. hmm. uh, You nak ya? Yeah, Okey lah, you can find them. Gini gini gini. Hmm. Tapi setiap orang daripada kita, setiap hmm. aplikasi kita pakai dia punya API semua. Hmm. You cut kat sana, yang ini je. Hmm. So you know sebab itu, I think by nature lah kalau sebaik yang mungkin kita nak um, apa nama ni uh, lebih banyak competition dan saya berharaplah supaya uh, orang kita pun um, bagi sokongan sebanyak yang mungkin kepada produk-produk lain supaya dia jadi kompetitif kadang-kadang kita saya tak tahu lah prof kan kadang-kadang orang kita pun ni sebagai kita sebagai consumer kan kita dah selesa dengan yang itu, kita nak yang itu. Jadi kita hmm. memberi monopoli kat dia. Hmm. Kalau mari yang lain, tak nak lah sebab hmm. tak macam hmm. ni kan. Hmm. Tapi of course lah. Hmm. Indirectly what hmm. it does is that it creates one monopoly hmm. dan hmm. gap itu untuk player hmm. baru masuk itu hmm. susah. susah. Jadi uh, dia jadi moral hazard hmm. kepada bukan sahaja kerajaan lah, society. Hmm. And that's that's the stage. Hmm. Bukan sahaja Malaysia hmm. lah. I think most countries yeah. in the world have this problem dengan monopolistic nature. Strategi tech company pun memang macam tu. Dia yes, nak orang bagi works. trust dia hmm. and then orang akan terus support dia. So orang support dia makin makin ramai eh. Yeah. Yang lain ni susah nak masuk dah. Dia dah dominan. Hmm. Ha. Prof ada lagi sebarang kritikan lain ke? Alhamdulillah rasanya uh, kita kawal banyak soalan yeah. macam ni kan yeah. Uh, But uh, maybe uh, uh, tadi kalau on padu tadi hmm. ke, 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 Saya rasa ramai orang yang mengalung alukan padu hmm. Cuma dia tak nampak jauh Apakah yang akan terhasil daripada padu hmm. Selain daripada subsidi uh, Dan mereka syak wasangka Kalau mereka mengisi borang Kalau dulu dia dapat takut lepas dia kena di ni, kan. Tak, tak, tak. Jadi itu yeah. uh, yang perlu promosi untuk yeah. menentukan bahawa dalam jangka mm. panjang mm. semua orang akan dapat Saya kawan-kawan saya yang mm. besar semua kata mm. kita dah nak, dah nak mati buat apa nak isi tu. Mm. Saya kata kita menuju kepada negara mm. menua. Mm. Jadi kalau nanti kita tak mati-mati macam mana? Betul. Siapa nak kita andaikan kan kita mati. Tapi kita kita mati-mati. Jadi itu yang yang diperlukan macam promosi. Ya, yeah. ya, yeah. I mean, uh, ya lah um, tepatnya macam Prof kata kan. Jadi um, ya lah tanggungjawab kerajaan lah, Dia melihat kepada perkara-perkara yang bukan lagi masa yang masalah itu tak sampai lagi kepada rakyat. You have to be able to foresee what's coming kan. Jadi satu satu ya lah saya tak kata masalah lah. Satu cabaran yang akan berlaku ialah kita akan menjadi negara menua yang yang menonton mungkin tak faham apa dia negara menua kan agen-agen <laughs> maksudnya begini kan uh, profile penduduk sesebuah negara tu uh, dia akan melalui uh, proses itu uh, awalnya dia lebih banyak orang yang bekerja lah. yang produktif, hmm. yang boleh menjana hasil hmm. kemudian ialah hmm. bayar cukai jadi pendapatan negara itu hmm. berkitar dan uh, pendapatan itulah yang boleh digunakan untuk menjaga vulnerable group hmm. salah satunya ialah negara, uh, ialah orang tua oh, lah, kita lah kita kan, muda. pensioner hmm. kan hmm. tapi the, satu dunia mempunyai masalah yang sama iaitu hmm. fertility, kesuburan Dada. jadi okay. uh, most probably kita sebenarnya oh, dah, dah melepasi hmm. Uh, uh it's called post growth area termasuk hmm. uh, zaman post growth time termasuklah dari segi fertility hmm. jadi uh, pertumbuhan uh, populasi dunia dah memuncak okay. dan di mana-mana pun fertility rate malah di negara yang yang memang tak maju pun kalau orang kata negara maju saja tak is across the world fertility is is slowing down hmm. bila and then kita dah boleh nampak dalam masyarakat kita lah budak-budak kahwin lambat dan sebagainya oh, yeah. kan. Budak-budak kahwin lambat. You, you can see this kan. Jadi dalam keadaan sekarang we will cross a line yang mana lebih ramai orang yang pencen daripada yang bekerja. So so the capacity to create economic value, menghasilkan cukai dalam keadaan kita perlukan belanja yang lebih besar untuk kita menampung um, yang yang pencen ni kan. So that's saya saya uh, berterima kasih kepada Prof lah yang boleh nampak jauh sebenarnya kenapa kita kena buat padu. Hmm. Sebab kalau kita dah jadi negara menua baru kita nak kutip data hmm. nak buat semua tu dia akan ada banyak yang tercicir. Let's hmm. do now supaya dengan data yang lebih lengkap dengan kita tahu um, uh, siapa yang bekerja, siapa yang nak pencin semua tu hmm. uh, dia akan membantu kita membina satu sistem social protection yang lebih bersedia ke arah itu. Malah this year 2024, uh, Kementerian Ekonomi akan uh, uh, kita tengah bangunkan uh, dari segi kertas dasar, uh, agenda menghadapi negara menua. Hmm. Dan kita akan bawa ke ke kerajaan, kerajaan hmm. kendor dan itu akan meletakkan langkah-langkah yang kita dah kena mula sekarang. Hmm. And for that to happen, we really need a, a comprehensive and rich data. Hmm. dan uh, dari segi kalau kita dah boleh nampak uh, 15 tahun lagi, orang tua kita banyak ni, kos dia begitu-begitu, then we better be prepared to start allocating and to start planning our budget. Kalau tidak, kita macam biasalah jolly, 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 hmm. Uh, then we are in trouble kan So in that sense lah kepada pakcik-pakcik <laughs> yang mendengarkan hmm. Uh, you know mendaftar di dalam padu Padulah itu padu bukan semata-mata untuk yeah. subsidi bersasar ni juga tapi untuk kita membantu kita membuat dasar mm. dan juga merancang bagaimana nanti bantuan-bantuan itu mm. um, boleh kita mula bangunkan untuk kumpulan-kumpulan rentan tertentu mm. dan kumpulan pension yang yang berumur ni akan menjadi kumpulan rentan yang lebih besar dalam masyarakat mm. kita alright okay, prof hati? Tiba -tiba. <laughs> okay guys terima kasih banyak-banyak uh, terima kasih YB dan juga terima kasih Profesor Kerana Sober tapi nanti dia, dia, dia. Orang kata tetap bakar <laughs> cukup bakar kan <kaya> <laughs> no i think you know it's like uh, saya harap over right. the time lah yeah. kan rakyat yeah. uh, uh, kita yang mendengarlah hmm. berapa banyak yang mendengar hmm. understands Sebenarnya kita kat sini bukan nak bergaduh. Betul, kita nak berbincang scrimnya. You know, it's important right. to bring our society Betul. to a higher level of understanding right. yeah. tentang ekonomi. Right. Uh, dulu orang ingat ekonomi ni yeah. semua yeah. benda-benda payah you kan. Know. actually oh. is not. It's yeah. about our daily life. Betul. Yeah. Dan yeah. ada pandangan yang berbeza-beza. dan okay. uh, the more we do this, yeah. walaupun orang kata apalah, bosan, dia orang ni sembang je kan. But ada ilmu yang yeah disampaikan kepada 10 orang pun cukup lah the higher level the understanding the better people understand where we are as a as a country kan. so terima kasih uh, prof kerana uh, jadi apa ni super sub kita <laughs> <laughs> sebab kita tak ada orang bersetuju tau so kita macam cari-cari akhirnya tak apa prof uh, jadi super sub kan yang bakar-bakar kat social media tu tak, tak ada tak? semua tak ada semua tak nak kan jadi okay. kan? so nak tak nak kalau nak marah prof atau saya sebab tak terbakar I mean, I think, <laughs> this is as hot as it can be kot <laughs> yes I think so <laughs> tapi kita mengharapkan lah mereka yang dekat social media tu tak apa datang lah kita just nak berdiskusi secara ilmiah kita hmm. nak educate the people kan right. bukan kita nak bergaduh ke apa hmm. Okay guys terima kasih banyak-banyak jumpa lagi kami dalam uh, episod yang ketiga sementara tu korang boleh komen banyak-banyak nak kritik ke nak apa ke kritik lah banyak-banyak okay. dan juga share sila ]kan kecam kecam uh. pun takpe <laughs> <laughs> dan memang nama pun bakar kan Okay, terima kasih banyak-banyak jumpa lagi dalam episod yang ketiga bye-bye